Kerajaan Persekutuan memperuntukkan hampir RM12 juta untuk bayaran one-off kepada 7,822 penerima terdiri daripada Bilal, Siak, Imam, Guru Takmir dan Guru Kafah di seluruh negeri Kelantan. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki berkata, bayaran khas sebanyak RM1,500 setiap seorang itu adalah kali pertama dalam sejarah yang diumumkan oleh Perdana Menteri sendiri semasa pembentangan bajet 2018 yang lalu. Dia kena bentang pada yang Tuan Agung. Tapi dalam undang-undang yang selain daripada agama Islam, 14 hari yang Tuan Agung tak bagi keputusan, dia akan otomatik terima sebagai undang-undang. Tetapi yang melibatkan Islam, dia tidak boleh sewenang-wenang. Beliau yang ditemui ketika majlis tersebut berkata, kerajaan bertanggungjawab untuk mengiktiraf ke atas golongan ini kerana sedar akan peranan besar dalam meneruskan agenda memartabatkan syariah Islam. Pembayaran tersebut akan diberi sebanyak dua kali pada awal tahun dan menjelang Hari Raya Aidilfitri.